Okay, so Assalamualaikum dan selamat petang. So kita akan continue kita punya composite function 5.2 sikit lagi part 2 dan masuk 5.3 on inverse function. Okay, so we look at the example that we stop number 4 on 5.2. So kita akan terus pada nombor 5. Okay, the functions given adalah 3 power of x and then function g 1 plus x. So dia suruh cari function, find as a function of x for your function composite. So samalah g f x. So g you put inside your f function 3 power of x. Okay, so put inside your g function as x object 1 plus 3 power of x. Sini x. So that is your answer. Okay, and then find fg, fgx, f put inside g 1 plus x. So masukkan dia sebagai objek dalam f 3 power of 1 plus x. Sebab you punya objek adalah 3 power of x. So that is the answer. Okay, ni straight away lah. And then we look at number 6. You ada function f dan juga function g. Okay, so sama cari composite fg and juga gf. So you find gfx. Okay, g put inside function f 2x plus 1. Okay, then put inside your g, so e power of x. So put inside the g function as e power of 2x plus 1. Okay, masukkan dia sebagai you punya function objek dalam x. So ini jawapan dia untuk gf function. Okay, lepas tu cari fg. Put g function as object dalam f. So g function is e power of x. So fu adalah 2. Put here as object x. So times e power of x plus 1. So you got 2e power of x plus 1. Okay, and then we goes for 7. Sebab composite ni dia masuk dalam objek sahaja. So sama untuk lone dan juga linear. Cari fg dan gf. So cari gf function. G put inside f function. F function adalah lone x minus 5. Okay, masukkan dalam G. So this is your x. So lone x minus 5 as your object. Plus 3. Okay, so that's the answer. Because you put this one as object. You punya f function dalam G. Okay, kemudian cari gf dah cari. fg, fgx. So sama f put inside g function. G function adalah x plus 3. Okay, letak dalam function f. So function f adalah lone xu ni. So in bracket xu adalah x plus 3 minus 5. Dimasukkan dekat objek x tu adalah x plus 3. So you simplify x 3 minus 5 minus 2. So you akan dapat lone x minus 2. Okay, and then 8 pun sama. Dia cari function. Dia dah bagi composite function before.
dia bagi single fraction macam nombor 7, 6, 5 dan before. Dia bagi single fraction, dia suruh cari composite FG ataupun GF. Sekarang terbalik, dia bagi composite function dan dia bagi single fraction, single function F. Dia suruh cari lagi satu single function USGX. Okay, so itu cara yang kedua lah. Kalau dalam soalan tutur tu nombor 5. Start nombor 5 tu. Dia dah bagi composite, kena cari single function sama ada F atau G. Kalau suruh cari G, F dia akan bagi. So dekat sini you punya FG function dia dah ada iaitu 10x tolak 9. So sama, you buat dulu. Okay, G tu you nak cari. So G tak tahu tapi you masukkan dalam F as an object. So kat sini lah. So sama, ni kita tulis balik 10x tolak 9. Okay, so kita masuk dia sebagai objek dalam function 2x plus 3. So 2, objek x tu sebagai gx. Sebab gx tu yang you nak cari dan you masukkan sebagai, you put as an object. So 2 in bracket gx as an object plus 3. Okay, equals to 10x minus 9. Jadi you selesaikan, ini you dapat 2gx 10x tolak 9 tolak 3. Okay, you akan dapat 10x minus 12. Then you divide by 2. Because times bawa ke kiri jadi bahagi. Lepas tu you simplify lah. You boleh separate as 10x minus 2 minus 12 minus 2. So you will obtain 5x minus 6. That is your function G. Itu cara nak cari Gx. Ya Syamira? Soalan? Angkat tangan tu, ada soalan Syamira? Ada? Ada soalan? Ada. Ya. Nyatakan Soalan 7 tadi, madam. Soalan 7. Ya. Yang X tambah 3 kurungan tu bukan darab lah, madam. X tambah 3. X tambah 3 tolak 5 tu. Ini you buka. Ini bukan darab. Darab is like this. Ataupun you tulis macam tu. Itu darab. Sekarang ini you ada operation X plus 3 in bracket minus 5. You buka as X plus 3 minus 5. Okay, ada beza tau. This is not multiplication. Cuma madam buat kurungan tu untuk menunjukkan that is object that you masukkan X plus 3. Then you minus 5. Understand? Faham, madam. Okay, so bukan darab je kat situ. It's not multiplication. Okay. Okay, so berbalik pada soalan nombor 8. Tadi dah find Gx. Dah cari Gx function. So sama. Ini bila you nak cari G tu sebagai objek. Dia akan ada lagi satu contoh, you nak cari single function, F tu kat luar. Maksudnya G tu ada function tapi F tu nak cari. Dekat luar lah, ini yang dalam kan. G tu as an object. So kita tengok pada nombor 9. Sama, dia bagi Gx. Lepas tu dia bagi function Fg, dia suruh cari Fx. Tadi terbalik. Tadi dia bagi Fg. Tapi dia bagi F. Tapi dia suruh cari G. G tu kat dalam lah as an object. Sekarang dia punya G tu kat dalam dah ada. F tu yang kat luar yang nak cari. So kita pun tulis dulu. Fgx as your composite given 4x minus 1. So you tulis. Okay, so you pun masukkan Gx tu dalam ni Gx ni. Sebab Gx tu dah ada kan. So kita pun masukkan 4x tolak 5. Tadi Gx tu tak tahu tapi boleh masuk as objek dalam F. Sekarang Gx tu dah ada tapi you nak cari F. F tu tak ada. F tu nak carilah. Sebab tu bila kita nak masuk dia dah ada tapi kita nak masuk dalam function F dan kita kena buat letting U. Dalam AMAT pun sama belajar ni. So kita kena jadikan U. So this one
you have to let as u. Penggantian lah, substitution. Okay, u as 4x minus 5. Ni jadikan u. So bila jadikan u, you kena terbitkan u tu as a topik. Sekarang you terbalik, you kena terbitkan x tu as a topik. So 4x, u plus 5, x, u plus 5 divided by 4. Okay, jadi sekarang purpose you gantilah. Ganti ni dalam sebutan u. Ni u kan. Okay, ini x ni pun ganti. Ganti dia sebagai ni. So ganti u plus 5 over 4 minus 1. Sebab dia function kat luar. Kita tak tahu function dia kan. Sebab tu kita kena buat substitution. Beza dengan yang kat dalam ni. Dalam tak tahu tapi tahu nak ganti dalam f yang dah ada. Okay, so yang ni kita boleh simplify. This one 4 finish lah. Okay, so you will obtain the answer as fu u plus 5 sama. Ini pun sama. You buka kurungan as tolak lah, bukan darab je. U plus 5 in bracket open minus 1. Okay, so you obtain for f in object u plus 4. Tapi you nak fx kan? Jadi you gantilah objek tu das. Okay, you punya objek tukarlah sebab you nak f, you punya objek tu x. So tukar jadi objek dia adalah x. Asal objek dia adalah u. So this is your answers. Function f. Okay, that is for 9. Cara you nak cari single function lah. If given composite. Sama ada kita cari dia dekat luar, ni f kat luar kan. Ataupun dia dekat dalam. Dalam ni kita boleh ganti dia as objek lah. Dia akan terbit gx tu as topik. Kalau kat luar kena buat penggantian as u. Okay, kita tengok pada nombor 10. 10 pun sama. Dia bagi fg composite. Dia bagi single function gx. Dia suruh cari gf. So nak cari gf kena cari dululah. You have to find first fx. Find dulu fx barulah boleh cari composite gf kan. Then barulah cari satisfy and find the value x. So ada dua soalan yang ditanya kat sini. Find ni satu, lepas tu yang ni nombor 2. So cari dulu f function. So nak cari f function sama macam tadi. So kita tulis dulu fg function composite 4x squared minus 2x plus 1. Okay. So g dia dah bagi. So letak dalam 2x plus 1. Okay, so samalah. Dia dah bagi gx, kita nak cari f kan. So f tu kat luar. So f tu tak ada benda nak masuk kan. Nak cari, so ini kita let as u. So let as u 2x plus 1. So 2x u minus 1 x u minus 1 over 2. So baru ganti as fu. Ini pun gantilah sebab ada dua benda nak masuk kat sini kan. So u minus 1 over 2 squared minus 2 u minus 1 over 2 plus 1. Tadi x dia satu saja. Tempat dia nak masuk ni. Sekarang ada 2. X squared dengan x. Untuk 4x squared minus 2x plus 1. Okay, samalah. Ini you kena kembang. So fu u minus 1 squared over 2 squared 4 minus. Ini boleh terus eliminate. So akan tinggal in bracket u minus 1 plus 1. So ini pun boleh eliminate. 4, 4. So nanti you akan tinggal f function objek u. You kembangkan ni. U squared. U times negative 1 times 2. Negative 2u. Negative 1 squared plus 1. Ataupun you nak tulis u minus 1. U minus 1 you kembangkan. Cara cepat adalah a plus b squared Macam repeated factor yang pernah ajar dekat chapter 2. Yang penting you kembang u minus 1 squared tu. Ini pun sama kembang. Negative u
Negative give you positive plus 1. Jadi you akan dapat u squared negative 3u plus 3. Simplify lah the like terms. Lepas tu tukar jadi objek dia fx. So x squared minus 3x plus 3. Okay. So you dah dapat dia punya function fx tadi ni lah. Cari function fx. Barulah you boleh cari you punya gf function. Ni lah. So cari gf function iaitu composite gf. So g masukkan f. F adalah x squared minus 3x plus 3. Okay, masukkan dalam g function adalah 2x plus 1. So 2 dalam kurungan, this is your object, x squared minus 3x plus 3 plus 1. So ni kembang lah, dapat 2x kuasa 2 minus 6x, 2 times 3 plus 6 plus 1. So you akan dapat 2x squared minus 6x plus 7. So that is your GF function, GF composite. Okay, dah satisfy lah untuk cari yang pertama. Lepas tu, subsequently find the value of x bila you samakan composite tu. Untuk yang pink ni, yang given dengan yang you cari GF function. So you samakan lah based on this equation. So you equate 4x squared minus 2x plus 1 equates to 2x squared minus 6x plus 7. Kita akan samakan composite tu from your left FG, right GF. So you solve, jadikan dia quadratic. So this one minus, you got 2x squared minus 2x plus 6, you akan dapat 4x plus 1 minus 7. Bring all this to the left so that your right hand side equals to 0. So you dapat negative 6. Okay, yang ini kalau you straight away use calculator A2 for A2, B4, C negative 6, make sure you letak macam ni, you dapat. Okay, make sure you letak depan 2. Okay, so that sepadan dengan atas. Okay, kalau tak, you simplify. Simplify, you dapat x squared 2x minus 3. Okay, so bila you tekan, you akan dapat roots yang sama, iaitu negative 3 untuk calculator and 1. So you reverse your factor x minus 1. So x minus 1, x plus 3. Tapi kalau tak ada yang ini tak ada, then you kena letak 2. Supaya you darab ni, you kembang x times x, mesti dapat atas 2x kuasa 2. For those yang tak simplify lah. Kalau yang simplify, then tak perlu letak 2 kat situ. So that you punya factorize step tu betul. Okay, bila kita darab balik factor tu, kita mesti dapat ax squared yang kat atas. Sebab bila kita tekan calculator, kita tekan pink, kita tekan hijau, jawapan roots dia sama dekat calculator. Okay, so you got 2 roots, x equals to negative 3 and x equals to 1. Okay, so that is example N for 5.2 composite function. Composite kita akan cari dalam GF dan FG dan juga given composite function GF dengan FG dan cari F ataupun G dalam soalan ataupun solving problem macam nombor 10 ni lah. Okay, so we goes to 5.3 inverse function. Selepas dah tengok composite, pergi pada inverse function. So inverse function kita ada learning outcome, kita akan pakai algebraic approach ataupun horizontal line test HLT to determine whether the function is one to one. Kalau vertical line test masa 4.1 tu untuk tahu that is a function. Function tu adalah function ataupun tidak. Tapi kalau horizontal line test HLT nak tentu function tu adalah one to one. Dia memang function tapi nak tentukan dia one to one ataupun tidak. Itu kita pakai horizontal line test. Kita boleh pakai graphical ataupun algebraic approach. Okay, lepas tu sama kita akan determine inverse function berdasarkan function yang kita belajar lah, iaitu linear, quadratic, surd, absolute, exponential dan log. Dan kita kena determine juga domain dan range untuk inverse function.
Asal kita tahu domain range untuk jenis-jenis function yang kita sketch. So samalah juga dengan inverse function. Lepas tu sketch the graph of function dengan inverse function dalam axis yang sama. So kita akan sketch jugalah untuk 5.3 ni. Okay, tengok pada 5.3 notes inverse function. One-to-one function is a function that has one-to-one relation. Kita boleh determine whether function is one-to-one or not by algebraic method, satu yang pertama, dan juga graphical method, horizontal line test. Tapi selalunya kita akan pakai method graphical lah. Jarang lah dalam tutor pakai algebraic method. Okay, so algebraic method Medan akan tunjukkan example dia. Untuk graphical method, kita akan pakai horizontal line test lah. So HLT ni is to determine fx is one-to-one function. Okay, so kita tengok pada algebraic method. Yang pertama, a function is said one-to-one if function given from left to right, kita masukkan objek tu x1 dengan x2. Bila dia sama x1 dengan x2, maka you punya objek tu adalah elemen bagi domain F. Satu, kita jarang guna method algebraic. Kita akan guna graphical method untuk kita tahu dia one-to-one. Lebih mudah lah nak tengok. Tapi dalam nota kita akan tunjuk method algebraic tu juga. Okay, tengok pada example. Ada dua je example untuk algebraic method. Determine whether the function below are one-to-one or not using first method lah, algebraic method. So untuk A, since that dia linear dan dia punya X adalah real number kan, so semualah. So kita nak tunjuk dia sama, so kita kena masukkan objek tu as X1 dan X2. Satu dia leceh sikit lah pakai algebraic method. Tapi kita tak payah pakai untuk tutor. So kita pakai graph. So masukkan objek tu as X1 tolak 1, 2X2 tolak 1. Maksudnya objek tu X1 dan juga X2, kiri dan kanan lah. Jadi tolak 1 ni kalau you bawa ke sana akan habislah. So you tinggal 2X1, 2X2. Sama. 2 pun you divide, you akan finish. 2 divided by 2 adalah 1. So you dapat X1 equals to X2. So you dapatlah dia punya definition. So you boleh cakap since X1 equals to X2, so Fx 2x minus 1 is 1 to 1 function. Okay, and then for B, kita tengok untuk kuadratik sama, elemen dia ada number, maksudnya semualah, dia tak ada stated domain. So kita tengok pada, kita masukkan SF X1 and X2. So kita masukkan kat dalam function kuadratik tu. So X1 tapi dia kuasa 2, tambah 2. X2 tapi dia kuasa 2, tambah 2. Okay, tambah ni pun sama, kalau bawa ke kiri, tambah 2 tolak 2 habislah kan. So you akan dapat X1 kuasa 2 sama dengan X2 kuasa 2. Okay, tapi dalam kuasa ni, kalau you tahu kuasa 2 akan jadi punca kuasa akan bagi you tambah dan tolak. You ada 2 lah nilai. Tambah dan tolak untuk X1 dan tambah dan tolak X2. Bila you square both side. You square both side tu, kuasa 2 tu akan hilang lah kan. Tapi dia akan bagi you plus and minus X value. Jadi you ada 2 nilai X. Satu positif, satu lagi negatif. Jadi dia tak boleh lah follow yang X1 tu sama dengan X2. Daripada definition algebraic method tadi. Yang inilah yang menunjukkan kalau kita buat masuk objek X1 dengan X2 kat kiri kanan untuk objek, dia mesti dapat X1 sama X2. So untuk kuadratik taklah. Sebab square root akan dapat plus minus. So since X1 is not equivalent to X2, so Fx X squared plus 2 is not 1 to 1 function. Okay, tu menggunakan algebraic method lah. Tapi kita tak guna sangat kat tutor dan juga dekat assignment.
Kita banyak guna graphical method. Sebab kita sketch kan in the beginning masa 5.1. So kita tengok second method, that is graphical method. A function is said to be one-to-one if and only if horizontal line parallel to x-axis drawn across the graph has only one intersection point. So contoh ni graf kuadratik. So ni graf HLT lah. Ni kita buat HLT test. Nak buat putus-putus boleh, nak buat satu garis penuh as solid line pun boleh. As long as horizontal line test lah kepada you punya graph. So bila you buat, dia cuts 2 points. So bila dia cut 2 point, since horizontal test cuts 2 point, so dia bukan not one-to-one function. Tadi kita pakai algebraic method pun, kalau quadratic dia real number pun bukan one-to-one kan. Jadi lebih mudah kita guna graphical approach. Okay, untuk yang second example, untuk graph ni kalau tengok, graph ni adalah graph exponential kan. Exponential EX, betul tak? Kita dah sketch kan, exponential adalah graph approaching to x-axis. So exponential, tapi kita buat HLT test, dia cut 1 point. So bila dia cut 1 point, since the horizontal cut 1 point, then it is said to be one-to-one function. Okay, sebab asalnya kalau dia one-to-one, barulah dia ada inverse. Kalau dia not one-to-one, macam kuadratik ni, dia bukan not one-to-one kan. Jadi dia tak boleh ada inverse function. Sebab tu kita belajar inverse function kat 5.3. Dia one-to-one, barulah dia ada inverse. Dia not one-to-one, as HLT test, horizontal line test, dia tak ada inverse function. Tu konsep nak tahu function tu adalah one-to-one untuk graphical method. So kita pergi pada example. Kita nak determine whether the function below is one-to-one or not by using graphical method. So samalah untuk A ni, kita akan ulang step 5.1. Kita lukiskan, ini shape dia senyum. Lepas tu dia ada domain 1 hingga infinity. Okay, so carilah mula-mula you punya minimum point. Okay, minimum point boleh terus tulis. You boleh cari sama method dia negative b over 2a tu you buat sendirilah sebab ni ada repeated kan 5.1 ataupun for those yang ada class Swiss dia boleh masukkan x squared minus 2x minus 3 dia akan dapat minimum point 1 negative 4. So kita pun terus sketch. Okay, step sketching tu sama masa you ambil dekat 5.1. So masukkan negative 1 ni. 1 ni you dapat negative 4. So sini 1. Ni tak termasuk sebab open bracket. Walaupun sketching tapi dengan betul lah. Okay, lepas tu graf dia adalah senyum. So teruslah senyum. Ni adalah Y. Ini 1. Okay, and then sama kena tahu dia punya intercept. Since kat sini dia lalu x-axis, 1 je kan dia lalu. So you kena carilah untuk dia punya y-axis tu berapa. Okay, lepas tu you buat HLT test. Ini adalah horizontal line test. Tu negative 2, negative 3. Okay, so this one 3. You punya intercept. Baru lengkap lah. You punya graph. Lepas tu buat HLT test. Nampak dia cut 1 point. So cakap lah. Since HLT test. Nanti kalau assignment tulis penuh lah horizontal line test tu. Ini nota. So
boleh jawab as singkatan lah. Since horizontal line test cuts 1 point, sebab markah tu ada untuk you state ini 1 point. So function fx is 1 to 1 sebab dah ada fx kan. Function is 1 to 1. Okay, lepas tu tengok pada B. B adalah absolute. Vertex dia depan tambahkan, so vertex ke atas. V shape dia. Okay, and then element dia adalah real number. So vertex dia kalau kita tengok, kita samakan dengan kosong. X tolak 1 sama kosong, kita akan dapat 1 lah. And then you masukkan dalam Y, kosong tolak 1, 1. Okay, you dapat 0 minus 1 is negative, but you have modulus. So modulus to the negative value give you positive. Okay, itu untuk you punya intercept. So terus buatlah graf dia. Ni 1 kan. Ni pun 1. Vertex dia 1, X dia 1, Y intercept dia pun 1. Okay. Lepas tu sama, dah siap graf ni. Buatlah HLT test. Iaitu garisan baring. So nampak dia cuts 2 point. So you pun cakap, since HLT test cuts 2 point, fx is not 1 to 1 function. Function is not 1 to 1. Fx is not 1 to 1 lah. Okay, itu untuk B. Lepas tu untuk C pun sama. Graph vertex still positif, so V ke atas. Sebab luar absolute tu masih positif. Tapi ada restricted domain, setengah dan 4. Okay, so you masukkan X4. Cari vertex dulu. Kau ikut step tu, cari vertex dulu. 2x tolak 1 sama kosong. So x equals to half. So vertex tu adalah half 0 lah. Okay, sama cari y0. So 0 modulus 2x minus 1. You akan dapat x equals to half. Okay, you tak perlu buat negatif to 0 Kalau buka pagar kan kosong tambah tolak kan, tapi 0 kan neutral, tengah-tengah. So jawapannya memang 1 sajalah. So you pun buat graf dia. Mula nak buat bentuk V, tapi sebab graf you exist untuk setengah ke 4 sahaja. So sini setengah 4. Okay, untuk setengah tu vertex you. Okay, untuk 4 you boleh masukkan X4 dalam function fx you. So 2, 4 tolak 1 modulus. You akan dapat 7. So 7 kat sinilah. Dan 7 tu tak termasuk sebab open bracket. Kalau tengok dekat dia punya domain ni open bracket. Ni adalah close bracket. So setengah tu memang termasuklah. Untuk 4 ni buat circle. Okay. Sini adalah 7. Lepas tu terus buat garisan. Sebab dia V kan. Straight line lah. Cuma asalnya V. Cuma dia tak buat penuh V tu. Dia buat separuh saja. Sebab graf dia exist setengah ke 4 domain dia. Okay. Dah dapat tu barulah buat HLT test. Sebab graf you dah lengkap kan. So buat HLT test memanglah kita touch. Yang warna merah tu adalah
Madam buat HLT test yang Madam bulatkan tu ya. Bukan graf tambahan ya. Kalau nak buat graf putus-putus pun boleh. As long as you tunjuk lah. Tu adalah HLT test. Warna merah tu lah. Dan you pun cakap. Okay, since HLT test tu cuts 1 point. Ayat dia samalah kan. Tapi kena tulis sebab tu ada markah dalam assignment. Since HLT test cuts 1 point, Fx is 1, 2, 1. Okay, lepas tu tengok pada D adalah square root. Square root function dalam positif, kat luar pun Y positif kan. So you punya shape adalah macam ni. Dan dia ada restricted domain lah, dia dah bagi greater or equals to 2. So kita pun cari dia punya domain pun dia dah bagi, tak payah carilah. Sebenarnya sama kan macam ni. Tapi you dah dapat domain dia, tak perlu buat lah dia starting point. So dia dah bagi kat sini. So terus buat graph dia dan kita sketch graph dia. Okay, Y, X. So 2, 0 is your starting point. So termasuk sebab dia equivalent kat sini. Dan you punya shape pun dah ada, terus buat. So this is 2. Okay, that is your square root graph. Dia tak ada intercept lah. Untuk Y. Untuk X adalah, that is 2. Starting point tu adalah X intercept. Lepas tu sama buat HLT test. Yang merah ni, cuts 1 point. Then you pun conclude, since HLT test cuts 1 point, Fx is 1 to 1 function. Okay, jadi pengetahuan untuk sketching tu dah ada. Cuma Madam tak detail lah buat step 1, step 2 tu kan. Sebab sama, you nak dapatkan graph tu, you follow the step. Cuma tambah, you kena buat HLT test to determine the function is 1 to 1 function. Okay, so that is for the example for graphical method. Nak tahu function tu 1 to 1 atau tidak. Kita guna horizontal line test. Okay, tengok pada inverse of function. So inverse of function is, if f is 1 to 1 function, macam mana cakap tadi lah. Kalau dia 1 to 1 function, then the inverse of f ada. Maksudnya denoted as f inverse. So kalau dia 1 to 1, kita pakai HLT test dekat graph, dia cut 1 point, dia ada inverse function. Kalau dia cuts 2 point by HLT test, dia tak ada inverse function. So the function formed by reversing all ordered pairs in F. So kalau dia not 1 to 1, F tak ada inverse. F does not have inverse and F inverse does not exist. Itu ada cerita lah untuk penggunaan HLT test tu untuk function tu 1 to 1. Kalau dia bukan 1 to 1, dia tak ada inverse. So properties of inverse function, dia inverse function tu mesti 1 to 1 function lah, inverse ni. Okay, dan kalau kita dah tahu domain dengan range masa 5.1, so ini sangat penting lah. Kita tak perlu 2-3 kali cari domain dia. So domain untuk, contoh, domain untuk F inverse akan sama dengan range untuk F. Dia akan terbalik lah. Lepas tu range untuk F inverse, dia akan sama untuk domain function asal. Dia terbalik sebab dia kan inverse, so dia akan ambil domain F. So ini yang sangat penting lah. Lepas tu kita tak cari lagi domain dia, dia akan ambil berdasarkan domain dan range function asal. F tu lah sebelum dia inverse. Okay, sama juga properties for composite inverse, dia tak sama maksudnya composite tu kita cari dia as composite G inverse masuk dalam F inverse. Dia tak boleh samalah dengan bila you buat composite FG baru you inverse. Dia tak boleh sama dengan. Okay, ataupun you cari FG inverse tu
composite inverse dan you cari inverse G dengan F inverse tu, F inverse masukkan G. Maksudnya dia akan jadi komutatif kat sini lah. Maksudnya dia takkan ikut. Kalau F, F tidak. G dulu. Ini yang betul. Ini taklah satu buat tak sama dengan. Tu properties of inverse. Selalu yang ni akan keluar UPS kan untuk properties. So dah tahu kat situ. Okay, tengok pada example. Semua nak cari example guna method of inverse function. Siapa yang untuk SPM dia pakai letting Y. Contoh this is your function. Lepas tu di fx kan asalnya. So you let fx as y. Fx y lepas tu you tukar x tu jadi tajuk. Maksudnya f inverse tu akan dapat dalam terms x. You pakai cara SPM. Boleh sebenarnya tapi dekat matrikulasi dia tak benarkan pakai benda tu. Tapi kalau you nak recheck okey sebab soalan untuk inverse function ni pun atau function ni dia tak keluar PSPM. So, kalau dia keluar PSPM macam contohnya budak sains kan dan dia punya lecturer akan bagi tahu jangan guna cara SPM sebab tak ada markah kat situ. So dia kena pakai property of inverse function. Inilah F inverse masuk dalam F sama dengan X ataupun Fx masuk dalam F inverse untuk cari inverse function. Okay, sebab nanti dalam tutor pun sama dah, assignment pun sama. Sebab assignment tu yang ada markah kan untuk cari inverse function. Tapi you boleh recheck menggunakan cara you punya SPM iaitu letting Y tu kan. Lepas tu you tukar X tu jadi tajuk. Itu asasnya you belajar kat SPM. Tapi dekat matrik penggunaan tu kita tidak benarkan dan kita suruh cari pakai property FS. So madam pun persoalkan jugalah because I come from school kan. Tapi kita follow lah sebab since that dia tak keluar SPM so kita gunalah property tu. Okay, so tengok pada example. Okay, macam ni kan. Kalau for those yang ambil MAT, dia buat macam ni. Lepas tu dia jadikan S tajuk. Macam tu lah. Tapi nak recheck, okay. Tapi for those yang untuk jawab untuk assignment, you follow lah property inverse function tu. Okay, so cari inverse function maksudnya nak cari F inverse kan. So nak cari F inverse, sama kita guna properties tadi. F in bracket, F inverse, X equals to X. For those yang tak ambil MAT, dia akan follow lah cara ni. Siapa yang ambil MAT mungkin dia dah belajar cara nak cari inverse function yang letting Y tu. Okay, so dia akan guna property ni. So kita akan masukkan. Kita akan masukkan F inverse ni dalam function X ni. Sebab ni kan kita anggap dia sebagai objek. So masukkan F inverse X minus 3 over 2 equals to X. Satu dia guna property. This one is using your property. Ini adalah property yang dia bagi. Yang kuning ni adalah property for inverse function. Given lah in front. Okay, lepas tu carilah ni naik atas. So akan jadi F inverse X equals to two X plus 3. Ni darab, lepas tu tambah 3. So itu you punya inverse function. Terus jadi topik. Okay, and then kita tengok pada next example. Show that fs exists for the function ini with the domain. Ni domain dia. This is your restricted domain. Maknanya kuadratik dia tidak semua smile faces, separuh je sebab graf dia existed untuk 3 kurang. Maksudnya negative infinity kepada 3. Lepas tu dia suruh cari find the corresponding F inverse. So satu-satu dululah, show dulu that the inverse function exists. So nak show kena lukislah graf kan. So using graphical method. You dah tahu graf you senyum. So you cari minimum point. Sama step minimum point pun madam tak tulis detail. Tapi you boleh guna calculator juga for those yang ada class width. Tapi yang tak ada class width tu then carilah negative B over 2A untuk minimum point. Ni kalau you tekan ni kat calculator class width, you akan dapat minimum point you 3 negative 7. Okay, shape dah ada. Ni pun dah ada. So kita pun lukis graf kita.
Okay, so 3 negative 7. This is 3. This is negative 7. So included because ada sign equivalent. Oh, tak cantik pula. Okay, senyumlah, separuh senyum kat situ. Okay, jadi bila dia lalu you punya X dengan Y intercept, so you pun kena carilah. Yang ini you pun tahu memang 11, Y intercept you sebab sini kosong. Dan you punya titik tu pun sama, you boleh tekan calculator roots you yang sentuh part CX. Negatif 12, 11. So you dapat 1.12. Okay, 1.13. Nilai roots you tu adalah dalam perpuluhan because you cannot form as factor kan. Tapi you ada roots kat situ walaupun perpuluhan. Letaklah. Satu lagi 4 point something kalau you tekan calculator. Tapi kita tak sambung graf tu. Okay, lepas tu dah siap graf you, dia suruh show ada inverse atau tidak. So buatlah HLT test. Buat kat atas ke kat bawah sama sebab dia akan cut 1 point. So you pun cakap since HLT test cuts 1 point, it is 1-to-1 function and F inverse exists. Show F inverse exists. Sebab bila dia 1-to-1, dia ada inverse function. So menjawablah soalan yang pertama by graphical method. Lepas tu cari inverse function sama guna properties F inverse X equals to X. Menggunakan properties ni lah. Okay, so kita akan masukkan dalam function tu dalam kita punya X ni. Untuk objek tu. So, you put inside. Okay, cuma kalau you nak masukkan dekat sini, dia adalah dalam bentuk kuasa 2. Dia ada kuasa 2 kat situ kan. So, banyak nak kena kuasa 2 dia. Jadi, you change the function. Ini, function ni kepada standard form. You dah ada minimum point kan. So, tukar ni. Tukar this one. To function in standard form. So, dah ada 3. So, X minus 3 squared minus 7. Daripada minimum point. Kalau contoh minimum point dia negatif 3, 7. So, dia punya function fx akan jadi X tambah 3 squared tambah 7. Ni Y. Ni X. Kalau negatif dalam kurungan positif lah. Sebab kita sama dengan kosong, kita dapat negatif 3 kan. Itu cara nak tulis standard form. Tak payah buat penyempurnaan kuasa 2 ataupun completing the square. Sebab kita nak masuk tu dalam satu tempat bila dalam inverse function. So kena dalam standard form daripada sini. Okay, you get this one from here. From the minimum point. Okay, walaupun kat sini sebenarnya ada 2. Tapi tak apalah because we put as inverse function kan. So kita akan ambil dalam bentuk termudah sebab kita akan keluarkan 2 juga. So you just use this one. So this one you masukkan dalam X ni. So F inverse X ini XU dalam kurungan tolak 3 kuasa 2 tolak 7 sama dengan X. Itu yang you masukkan. Okay, and then ni pergi sana jadi F inverse X minus 3 X plus 7. Lepas tu square, bawa ke kanan jadi square root. Okay, square root kat sini. Lepas tu tengok dia punya domain. Domain dia, I write like here. Domain dia adalah X lesser than 3. Inilah domain dia. So menunjukkan nilai tu adalah negative value. Sebab square root kan plus minus asalnya.
So this one should be negative. Asalnya adalah plus minus square root. Tapi sebab domain dia ambil negatif saja, so square root dia negatif. Okay, then dah dapat tadi, tambah 3 lah kat sini. So F inverse X, negative X plus 7 square root plus 3. So this is your inverse function yang you dapat. Sebab dia kalau square root tu kena hati-hatilah, kalau ada restricted domain, dia tak akan jadi tambah tolak. Dia akan dapat nilai negatif atau positif, tengok kat sini. Kalau sini greater than 3, so sini akan positif lah. Kita tak payah tulis negatif. Sebab square root kalau tak tulis, depannya positif. Okay, so that is the difference untuk cari inverse function bila domain you restricted untuk quadratic. Sebab dia ada inverse bila dia restricted lah. Kalau dia senyum, dia real number, dia not one to one. Sebab tu dia tak ada inverse. Graf senyum asal dia. Sebab dia cut 2 points kan. Sebab tu dia ambil separuh je senyum belah kiri. Kiri daripada 3. Lepas tu dia wujudnya inverse function. Tapi dia punya nilai tu negative square root lah. Kalau dia punya graf 3 ke atas, nanti square root akan jadi tambah. Depan tu tambah square root x plus 7 plus 3. Tu beza dia. Okay, lepas tu tengok pada soalan nombor 3. 3 pun sama, nak cari inverse. So using your properties, F inverse X. Okay, so masukkan kat sini. So 3 tambah 2 F inverse X. F inverse X tu X objek. Tolak 1. Sebab ini adalah objek you. Kena fikir kat situ bila nak masuk dalam properties. Okay, so sama 2 F inverse X minus 1 X minus 3. Okay, 2 pergi sini, index pergi kanan jadi log. Kalau log pergi sana jadi index kan. So F inverse X tolak 1 log base 2 X minus 3. So F inverse X log base 2 X minus 3 plus 1. Okay, sama juga dengan B, menggunakan properties F inverse X equals to X. Kita masukkan 2 tolak log 5. Okay, Isma noted. Log 5, 3 tolak, masukkan dekat X ni. F inverse X, so objek lah you punya X inverse tu. Okay, sama dengan X. So samalah. Kita akan jadikan dia positif log ni. So log 5, 3 tolak F inverse X. Okay, ni 2 tolak X. 2 minus X. Lepas tu log 5 pergi ke kanan jadi asas base. Base 5 lah. 3 tolak F inverse X. Ni kita keluarkan. Log 5 akan jadi 5 kuasa 2 tolak X. Sebab dia pergi as base index 5. So ini pun sama, jadikan dia positif pergi kanan. So F inverse X. 3 tolak ni. Ni pergi jadi positif kat kanan, ni pergi kiri. So 3 minus 5 power of 2 3 minus 5 power of 2 minus X. So itu jawapan akhir you. Okay, and then we goes for number 4. Sama. Dia bagi linear 3x tambah 5. Dia suruh cari inverse. Inverse tu maksudnya you buat composite tu inverse masuk dalam inverse. Tapi kena cari inverse dulu lah. Ni maksudnya inverse masuk dalam inverse. Tapi you kena cari inverse function dulu. So gunalah properties. Cari inverse function dulu. Okay, so masukkan 3 F inverse X
sebab X dia objek tu sebagai F inverse tambah 5 equals to X. So F inverse X, X tolak 5 and F inverse X, X tolak 5 bahagi 3. Okay, so kita pun cari F inverse ni tadi adalah F inverse, masukkan F inverse X. Terus masukkanlah F inverse tu sebagai you punya function. So X tolak 5 per 3. Okay, so masukkan dalam inverse ni. So X tolak 5 per 3, ni dalam ni balik. Tolak 5 per 3. Okay, bentuk ni pernah jumpa masa chapter 1 kan? Tingkat per tingkat tu. So ini pun sama. Naikkan dia. So dia akan jadi X tolak 5 tolak 15 per 3. Lepas tu ni naik atas kan? Ataupun you tahu dah ni per 3 untuk atas dan ni darab dengan 3. Ataupun you nak darab S1 per 3 pun boleh sebab dia adalah 3 per 1 bahagi. So terbalikkan. Jadi dapatlah X tolak 20 per 9. Dah habiskan B. Okay, B pun sama. Nak cari F, maksudnya F composite, lepas tu dia inverse. Tu maksud dia. So kena cari dulu composite F. So F, put inside F 3x plus 5. So masukkan dalam 3x tambah 5 tu sekali lagi. So as on object 3x tambah 5 tambah 5 sebab ni adalah X. You put F inside F, objek dia. So dapat 9x tambah 15, kembangkan, tambah 5. So dapat 9x tambah 20. Okay, barulah cari F inverse menggunakan properties. Sebab dia dah cari composite, dia nak cari inverse dia kan. Okay, so masukkan dalam inverse function ni lah. So 9 ni inverse masuk ke X ni. 9 F inverse X plus 20 sama dengan X. So F inverse X, X tolak 20, lepas tu bahagi 9. Jadi you punya conclusion tu untuk F2 negative 1 adalah X minus 20 over 9. Jawapan dia sama. Okay, so Madam berhenti kat situ dan kita akan continue part 2 untuk inverse nombor 5 onwards dengan relationship bila buat inverse function sketching tu dengan F dalam satu graf esok. Okay, boleh? Kalau tak ada apa-apa soalan, then boleh left. Nanti tengok balik video tu while you buat tutup untuk 5.2 part 2 dengan 5.3 part 1. Alright, thank you class. Boleh left. Ya, cuba faham melalui soalan tutup. Thank you, madam. Alright. Thank you, madam. Thank you, madam. Hi, madam. Alright. Thank you, madam. Thank you, madam. Okay, welcome.